Budak ni pula dah kita letak beg dia main-main dalam beg pula. Eh jatuh kan adik? Ada jenis? Oh. Suka dia main-main dalam beg. Alah hantar. Main lagi dalam beg aku. Main lagi. Main lagi. Kan? Kau garangnya kat lung. Tengok adik dah takut dah. Tak apa dik. Tadi orang terasa sedap main. Apalah kau ni? Cik Pek? Cik Pek pun dah lari takut kau tau. Mari-mari mau lelong ni dalam beg. Tapi mula-mula aku nak lelong anak dara tua ni. Masih? Anak dara tua nak kena lelong dulu. Mari. Suka dia main dalam beg ni. Kan? You love playing in the beg. Kan?